Komo. Saking pula alamak. Ada saka. Macam-macam ke aduan. Nyanyok. Oh. Lepas tu pakcik tu saya cakap, dia ada saka. Dia cakap kat saya. Alamak. Aduh. Dia boleh serintah pula waktu ada saka. Anak lah. Punca dengan anak ke? Bila nak saka dulu. Lepas. Pergi kat luar lah. Jauh ke rumahnya? Alamak. Oh, dia kot situ lah dekat. Ya, kena hormat bagi kena selain keluar bagi anak-anak. Apa pendapat panjang tentang kes kita malam ni? Kita dapat terima panggilan ni, Mas. Ke mana siat? Mangsa tak nak keluar daripada kereta. Dia kata ada satu kedua lima sedang. Oh, macam mana kita kena? Itu lah macam mana? Kita bujuk dia lah. Kita cuba semua apa yang kita boleh, okay? Let's go. Kuek. Dah. Kita ambil PPE. Ini dekat dengan mana cik nak kan? Kena baring. Okay. Empat. Empat. Rumah depan tu empat orang pakai PPE. Empat orang pakai PPE tu rumah depan tu. Pakai PPE. Di depan ya? Okey, kita ada khidmat khas mengangkat mangsa orang tua lah yang kurang sihat. Bahawa dia tak boleh keluar daripada kereta. Kata isteri suaminya dah 2 hari. Okey, untuk power spare. Untuk mengelak daripada perkara-perkara yang tidak dielak seperti COVID lah. Dia terpaksa pakai full PPE lah. Dengan untuk mengelak daripada sebarang berlaku perkara tak diingini. Ini biasanya OSOP yang kita gunakan untuk mengangkat mangsa. Sanitasi punya tu ada spray. Jadi tu ada. Okey, ni yang kita pakai. Kita akan pakai helmet. Helmet akan tutup. Helmet boleh tutup. Kita pakai face mask, glove getah ya. Kita bukan glove kain. Dan penghadang ni lah. Dia bukan panggil apron. Dia panggil apa ni? Bukan tape. Semi apron. Boleh lah. Okey. Ini kita pakai full lah. Full PPE lah. Helmet. Pakai helmet. Tak ada baju. Tak ada baju. Bola baju dia panjang. Oh, kemas. Dia tak ada COVID pun. Cuma kita buat persediaan lah. Kita tak tahu status. SOP. SOP. Ni nak ambil lempoh ni. Nampak mangsa. Okey, jom. Gerak. Semua dah cucuk di klinik ah vaksinnya. Okey, dah complete tak apa dah. Pujuk dia keluar dulu mak cik. Buka bonet, buka.
Pasal apa saya bujuk dari siang tadi, saya bujuk dia tak mahu. Buka buka pintu ni. Dia nak angkat badan ni tak lalu. Belah sana boleh buka ni. Ni. Oh, boleh. Ni. Ni senang sangat ni. Ha. Luas ya. Sini ha. Ya. Tapi nak angkat badan dia nak tarik sini nak buat masuk ke dalam. Tak boleh bangun. Ha? Tak boleh bangun sendiri ya? Tak boleh. Makcik. Oh makcik. Mai keluar makcik. Mandi tak mandi setahun. Malam dua hari dua semalam ada orang empang adik-beradik dia datang mandi kan. Itu bawa tanjung karang. Macam ni. Masuk ketiak dia, suap tangan ke kanan, terus pau naik ke atas. Seorang belakang ni, seorang sana, seorang ni. Kena buat sikit laju sikit. Gitu ni. Sikit lepas. Kita terpaksa buat macam tu je. Okey. Ucah masuk, ambil ketiak belah kanan tu, saut kat tangan, saut belah kiri. Okey. Tolak ke belakang. Tak apa, tak apa. Perik terus. Perik ya. Pelan-pelan ya, pelan-pelan. Bismillah sikit, bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua. Tarik, tarik, tarik. Tarik ya, dia lemah dah tu, tarik je, tak apa, pelan-pelan. Slow-slow, makik ya. Dia dah dua hari macam tu, dia sakit nak lukut, dia kena tarik naik atas. Tak boleh buka. Jam. Jam. Nenek tak boleh pujuk lah. Tak boleh pujuk. Makcik bangun mana? Kita buang. Okey. Memang makan, kita makan kat luar lagi banyak buah ni. Ha, memang kat luar. Ha, mai. Bak, jom. Ha, okey. Bagus macam. Ha, okey, angkat. Angkat. Jom, jom kita makan kat luar kan? Boleh? Pakai kaki boleh. Ha, dia tekan-tekan dulu dia macam dia betul kan. Ha jom. Baca dia naik. Memang kena kena. Okey. Dia naiklah. Nampak jom. Ha jom. Jom. Jom kami nak kemas ni, nak kemas bagi cantik-cantik ya. Ha kita pergi cantik-cantik. Baru boleh kemas. Cuba. Kita cuba angkat pelan-pelan eh. Cik tolak bangun. Okey. Cuba pelan-pelan, cuba pelan-pelan. Ini panas. Itu dia kopi sekian ni kalau ada mungkin dikeluarkan. Jadi kan lagi buat. Buka bagi dia satu dulu, buka tu. Lagi satu bagi. Nak suap dia tu. Anjing. Dah bagi dia tu. Kau turun lah. Dah zaman kau tak pakai ni je. Oh, pakai geluh. Pakai geluh tu, tarik lock tu. Masuk buah kaki, buah tangan. Okey, angkat tangan dia kanan keluar. Duduk buah ketiak. Okey, tarik dari belakang. Cuba paut. Bukan, bukan. Angkat. Bangun, makcik. Bangun. Bangun. Angkat je. Angkat ya. Angkat ketiak kiri kanan. Panjang angkat. Push. Pelan-pelan. Push satu. Okey. Push. Puja dia. Dia kata apa, Dan? Dia kata apa? Nak masuk dalam rumah lah. Tak apa, ayat tu je. Dia, ayat apa-apa, jangan dia kata apa tau. Cuba kita keluarkan dia. Jangan mengalah pada ayat. Bagi naik atas kursi dulu. Baru boleh kita tidurkan. Sebab tu kita kena naikkan dia dulu. Naikkan bontok je atas kursi. Sampung dari belakang eh. Panjang tak boleh masuk dari belakang. Lagi lutut. Agak tinggi kuat. Dia dari sini dia kuat makan. Ini tak nak makan lagi. Dia dari sini dia kuat makan lagi.
Okey, Cun. Makcik. Okey, okey. Abang, abang, abang. Push, 1, 2, 3, up. Okey, angkat. Push, push, push. Tak apa, tak apa. Support, support panjang. Jangan tarik kutu je. Angkat. Dia kena angkat dulu baru dia tidur. Angkat dia dulu. Angkat, angkat, angkat dia. Angkat, angkat. Ah, angkat ke atas. Angkat ke atas, angkat ke atas. Angkat je, angkat. Tarik seluar kat pinggang, tarik seluar kat pinggang. Seluar kat pinggang, tarik. Dia melekat lagi badan dia. Macam dia, dia buat dia, dia, dia buat lembek, tak apa. Tak ada man, tarik kutu. Kalau kau doktor tu injek dah. Ah, dia sebab dia duduk dia kena ni. Tarik, tarik seluar kiri kanan ni. Tarik seluar nak. Hmm. Ha, kaki dia jajeng dah 2 hari 2 malam. 2 hari duduk jantung. Orang berumur pula duduk jantung habis lah. Ha. Kayu tengah jam pun dah rasa tak tahan tu kalau kita lu. Okey, pos 1. Bangun, bangun, bangun. Memang kena angkat. Okey, up, satu, up. Okey, satu lagi. Okey, loose. Loose. Okey, Jun. Okey, alhamdulillah kita dapat dah keluar daripada ni. Boleh. Ah, boleh, boleh, boleh. Okey. Man jangan masuk, tak careful. Dah keadaan jangan layan. Dah dapat tunggu yang kat. Ah okey. Ah kau ke kanan. Tak apa-apa pak cik, apa. Dia kita buat. Tengok dia makanlah. Wei. Gua malam. Ah tarik seluar, tarik seluar. Jangan tarik kaki, tarik seluar. Tarik seluar kiri kanan. Okey. Allah. Ah okey je ah. Pegang, pegang, pegang. Ada dah. Oh, stop, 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 stop. Eh, sambut. Full PPE yang sambut. Eh, panjang tak ya? Ni, okey, kiri kanan. Jaga, jaga, jangan bagi terbalik ah. Eh, eh, jangan jangan bagi terbalik. Angkat, jangan duduk, jangan ni. Tinggi sikit. Angkat sikit boleh tu. Ha. Panjang sikit, pocik. Tak apa, tak apa. Pak Wan. Alhamdulillah, okey selesai. Ada kunci pintu tengah kan? Okey. Angkat, angkat stretcher tu kita letak dalam dulu. Nanti baru kita ni. Tak apa, okey. Sendingkan pelan-pelan. Okey. Masa balik. Okey, cut. Alhamdulillah. Selesai. Makcik rehat ya. Selimut sikit ada selimut. Tak apa saya. Makcik rehat rehat ya. Duduk rehat ya. Okey dah, okey dah. Kan dalam ni selesa. Duduk dalam kereta kan penat kan. Tak apa, duduk rehat lama-lama ya. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih banyak. Sama je. Terima kasih. Okey, selesai ya. Lama banyak je. Terpaksa kasur sikit dia tu ya, cik. Okey. Selalu balik ke Gori tu pasal saya suka dekat Gori. Full sanitasi. Ni mai. Full sanitasi. Glove tu buang. Sanitasi dulu baru buang. Dia buat sebab dia pergi hospital malam ni. Tidak ada. Ada keluar hospital. Buang tak sampah. Itu. Okey, alhamdulillah. Selesai. Gelap lah pula panjang. Selesai. Tak apalah, kita dah gelap lah. Sudah selesai dah. Imam Has bantuan mengangkat mangsa uzur lah. Makcik ni uzur. Dah 2 hari dalam kereta, kata suaminya. Dia tak lalu nak bangun dah. Makan situ. Tidur situ nyamuk. Ini terpaksa minta bantuan. Dia tak tahu nak pergi mana. Dia kata pergi balai bomba. InsyaAllah kita boleh tolong. Dah 2 hari. Hari 2 hari di luar kereta. Hari 3 kita selesaikan. Pujuk dan kita terpaksa angkat. Naik masuk rumah. Sama-sama doakan keselamatan makcik tu. Makcik tu dah
umur dah lebih orang panggil lah, kategori nyanyok lah. Orang dah umur lebih. Okay. Jangan lupa, oh baru cakap. Jangan lupa subscribe. Ni panjang, bujang lagi. Bujang. Okay, jangan lupa subscribe channel Yuk Bomba Laut. Terima kasih.